بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أما بعد قال الله تعالى في كتاب العزيز إن الحكم إلا لله ينبر مقصود Sesungguhnya segala hukum itu adalah الله Allah الله العظيم Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang dihormati Tuan Pengerusi Majlis, Ketua Pemuda Don Demit, Ustaz Nazri, yang berhormat Ustaz Bayhaki selaku ahli parlimen uh, Kubang Kerian yang merupakan penceramah kita pada malam ini, yang diraikan bersama kita Ustaz Khalid, Muhammad Khalil Abdul Hadi, Timbalan Ketua Pemuda PAS Malaysia. InsyaAllah juga akan berkongsi bersama kita tentang isu semasa yang akan kita bentangkan selepas ini Yang dikasihi Cikgu Mustafa Saleh selaku SU PAS Kawasan dan juga merupakan timbalan pengarah MTD Don Demit Para pimpinan seluruh jentera MTD Don Demit, khususnya kepada semua para penghulu Pemuda, muslimat, ulama dan juga hadirin dan hadirat dan mati Allah sekalian Alhamdulillah setelah sekian lama kita lepas dengan pilihan gaya kita melihat pelbagai isu dan kemarin merupakan hari cukup setahun PRU yang kita lalui selama ini iaitu PRU yang ke-13 setahun dah kita mengalami satu perubahan baru dalam senario pemerintahan Malaysia yang dijanjikan akan berubah oleh pemimpin sebelum ini setahun dah kita lihat di mana dalam tempoh setahun ini kita dapati banyak dah berlaku pilihan raya, pilihan raya kecil. Pilihan raya kecil baru ni berlaku di Besut, pilihan raya kecil berlaku di Sungai Limau. Pilihan raya kecil berlaku di Kajang. Sekarang ini tengah berlangsung di dua tempat, pilihan raya kecil di Teluk Intan dan juga pilihan raya kecil di Bukit Gelugu. Yang merupakan antara cabaran-cabaran yang sebagai kita rakyat Malaysia mesti melihat mesti melihat dengan mata yang terbuka apakah sebenarnya yang berlaku dalam negara kita apakah keberanian yang cuba dibuat oleh negara ini memandangkan berlaku banyak peristiwa-peristiwa dalam tempoh setahun tapi peristiwa yang paling besar sekali sebagaimana yang diulas sebelum ini di Pasir Tumbuh baru ini berkenaan dengan MH370 yang merupakan satu tragedi bukan hanya tragedi Malaysia tapi tragedi dunia. Sampai hari ini belum lagi jumpa-jumpa hilangnya bukan hanya membabitkan orang dalam negara kita tetapi membabitkan juga rakyat kita daripada luar. Jadi di sinilah teruji negara kita bagaimana mengendalikan krisis. Kalau sebelum ini krisis di Malaysia adalah krisis banjir. Krisis di Malaysia adalah krisis ekonomi. Hari ini krisis di Malaysia termasuk juga krisis keselamatan. Jadi insya-Allah pada malam ini kita jemput tiga orang penceramah khas kita. Sekejap lagi insya-Allah bersama kita Datuk Paduka Datuk Usam Musa yang juga insya-Allah akan mengupas tentang tiga perkara yang penting iaitu GST, audit dan rasuah yang berada dalam negara kita, bagaimana perkara ini menyebabkan rakyat yang sudah pun derita ini akan lebih derita. Minggu lepas satu hari bulan 5 2014 satu gerakan besar-besaran yang dianggotai oleh pelbagai NGO turun semua ke Kuala Lumpur diberitahu dalam akhbar 2000 orang sedangkan yang hadir ketika itu yang mana kita hadir sendiri kita lihat jumlah manusia yang ada di situ lebih daripada 100 ribu dan sampai hari ini pun setiap malam di Kuala Lumpur mereka masih lagi teruskan bantahan untuk perkara yang dipanggil GST. Tadi pengerusi tersebut GST itu merupakan mungkin bagi kita sebelum ini tak berapa penting tetapi GST yang kita sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan sebelum ini merupakan cukai merupakan cukai barangan yang telah pun beberapa kali cuba diangkat di parlimen bila pakatan rakyat bantah mereka tarik balik. Tetapi selepas daripada pilihan raya Kerana mereka melihat jumlah kerusi yang mereka menangi Masih lagi lebih daripada satu per dua Mereka menang simple majority Walaupun pengundi Kalau kira capur semua-semua pengundi di Malaysia ini Pengundi Pakatan Rakyat merupakan lebih daripada 52% Pengundi Malaysia yang mengundi untuk Barisan Nasional dalam PRU yang ke-13 baru ni hanyalah lebih kurang 47% lebih. Tetapi sebab mereka bilang kerusi, mereka anggap mereka lebih menang. Hari ini mereka bawa ke parlimen, mereka luluskan bacaan kali pertama, kali kedua, kali ketiga GST dan kemarin saja baru diluluskan di Dewan Negara GST iaitu satu bentuk cukai baru yang akan dikenakan kepada tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan. Kalau sebelum ini cukai yang ada hanya dikenakan kepada golongan yang berkemampuan, selepas ini semua pembeli barangan di Malaysia kecuali barang-barang yang dia tidak kenakan cukai iaitu bahan asas akan dikenakan cukai. Dan pada ketika ini pun harga barang sangat tinggi tetapi insya-Allah kupasan tentang perkara ini akan dikupas dengan baik oleh ahli parlimen kita YB hakim yang telah pun saya rasa turut serta dalam perbahasan di parlimen baru-baru ini berkenaan dengan perkara yang dipanggil GST dan saya cuma setuh sikit ya dalam aluan ini berkenaan dengan bagaimana respon daripada ulama muda AMNO iaitu daripada SU dia yang mengatakan bahawa para wanita yang bertudung labuh yang menyertai demonstrasi untuk membantah GST sebagai pelacur. Sebab apa? Sebab berani gig depan rakyat tak setuju dengan kerajaan tentang GST maka mereka dituduh pelacur. Kerana apa? Kerana bagi orang-orang seperti ini wanita ini tidak perlu bersuara. Sedangkan dalam Islam Wanita Islam diberikan hak untuk bersuara sama seperti lelaki khususnya Bila mana hari ini wanita-wanita ini telah terlibat dalam menyumbangkan ekonomi negara Hari ini wanita merupakan 47% daripada kadar guna tenaga negara Yang mana wanita khususnya di Kelantan Banyak bui sumbangan kepada kepada kerajaan daripada bentuk ekonomi sama ada menjadi penjaja kecil, penjaja besar, kerja di kilang, kerja di sekolah, kerja di pejabat, kerja di bahagian korporat. 47% wanita ini telah pun menyumbang ekonomi kepada negara dan bila mana mereka membantah cukai yang akan dikenakan ini, mereka dianggap pelacur. Jadi hari ini, kemarin, kemarin dulu, semua pihak yang bertudung bulat telah pun hadir ke balai polis-balai polis untuk buat laporan polis membantah penghinaan kepada perkara ini sebab itulah antara perkara yang kita tuntut yang kita minta kerajaan Kelantan Alhamdulillah telah pun berusaha sehabis-habisnya untuk buat iaitu hudud sebab antara kesalahan dalam hudud ialah qazful muhsanat iaitu menuduh perempuan-perempuan yang baik dengan tuduhan-tuduhan yang berbentuk menjatuhkan marwah sebagaimana yang disebut sebagai pelacur ini. Hari ini bila orang sudah tidak ada marwah, mereka menganggap bila menentang mereka itu, kalau tentang GST, buruh. Bila tentang GST, pelacur. Tapi kalau ikut konsert, sampai mati ke diri, buka aurat, minum arak, SU ulama seperti ini senyap. Bukan SU ulama PAH, SU ulama AMNO. Sebab bagi mereka tak boleh lawe apa hak dia buat. Sedangkan kita diajar sebagai orang Islam yang dia buat tak kena kita berhak untuk tegur. Yang tak boleh tegur yang kita kena tutup patuhnya ialah hukum Allah. Tapi hari ini hukum Allah ramai yang berani langgar tapi hukum manusia bila kita tegur kita dimarahi, kita dikhianati, kita dicerca, kita dimaki. Inilah budaya dan dalam, dalam dalam negara kita. So itu hari ini penting kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir ke sini pada malam ini sebagaimana wajib ke atas kita solat, wajib juga ke atas kita untuk mengundi untuk mendapatkan kerajaan yang adil, kerajaan yang ada integriti, kerajaan yang menyiarkan perkara-perkara yang baik kerana bila mana orang ini penting untuk bersama dengan kerajaan, dia mesti ada kelulusan untuk mengundi. Bila nak mengundi, kita mahu rakyat Kelantan ni dia mengundi dengan ilmu. Jadi malam ini insya-Allah ini merupakan kelas politik dan juga kelas ekonomi di mana wajib ke atas kita yang dengar pada malam ini untuk balik kongsi cerita kepada anak bini kita, cerita kepada suami kita, cerita kepada anak kita tentang implikasi GST ini yang akan berlaku pada negara kita Bagaimana negara ini cuba kutip GST Kerana banyak sangat pendapatan negara tak cukup kerana Bukan kerana tak cukup pendapatan Tapi kerana tiris yang tak berhenti-henti Itulah ada kaitan di antara GST ini dengan audit Jadi negara kita ini nak banding dengan Singapura Negara kita ada sumber yang banyak kita ada pohon getah, kita ada kelapa sawit, kita ada mineral, kita ada biji besi, kita ada pelbagai benda. Tetapi kerana banyak sangat yang keluar, kalau ikut yang tahun lepas, belum kejap lagi kita dengar daripada YB dan juga daripada Ustaz Khalil dan juga daripada Datuk Usam, akan diberitahu tentang kedudukan terkini hutang negara, tapi kalau hak tahun lepas, 28 bilion hak tiris, 28 ribu juta hak tiris. Jadi kalau kita ikut hukum kampung kita, Masuk banyak mana pun kalau kita tak tampung yang bocor, ke mana-mana pun tidak akan selesai masalah. Jadi hari ini bila dia hak bocor dia tak tampung, tiba-tiba dia nak ambil banyak lagi, nak kutip banyak lagi supaya dapat pendapatan yang lebih banyak dan kalau sebelum ini mereka minta daripada korporat, hari ini mereka minta daripada rakyat dan meliputi semua pihak. Alhamdulillah datuk dah bersama kita. Jadi insya-Allah saya mengharapkan kepada semua rakyat untuk mengambil pandangan ini tengok molek malam ni dengar ni untuk balik royak kepada rakan-rakan kita sebab ini sebenarnya akan meninggalkan kesan yang cukup teruk kepada kita dalam menghadapi tahun-tahun yang mendatang sebab GST ini akan mula dibuat pada tahun 2015. Jadi saya rasa cukuplah sebagai alu-aluan saya berterima kasih banyak ke atas kesudian naib presiden kita Datuk Ustaz Musa, Ustaz Khalil dan YB Haki untuk berkongsi pandangan, memberikan update-update uh, ataupun pengimbas kenian info-info terbaru daripada parlimen supaya insya Allah rakyat yang tak dapat info daripada TV1, TV2 dan RTM serta TV3 ini akan dapat maklumat direct daripada ahli parlimen kita insya Allah untuk kita jadikan bekal untuk kita memahami lagi perjuangan kita untuk diteruskan sebagai kita mencapai mardatillah. Jadi terima kasih banyak atas kehadiran untuk hadir dan insya-Allah kita dapat sama-sama lah belajar pada malam ni untuk kita sama-sama bawa ke, ke semua cawangan-cawangan kita penting untuk kita kongsi bersama mereka. Jadi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.